subscribe dulu geng. Hai geng, bersama dengan aku Acik. Video kali ni aku nak repaint tank Panther. Owner minta warna merah. Jadi aku akan tunjuk aku buang colour. Lepas tu aku naik colour. Lepas tu terus clear. Barang okey lah kan. Barang kemek tak ada. Cuma ada lubang sikit je. Jadi jom kita tengok hasil dia macam mana.